dalam mengambil apa umpan, umpan siput diturunkan, kesin siput. Abang ni tembak air garam, sotong bernama Roy pun keluar. Roy, dah mabuk belum Cik Roy? Maggi sotong telok kurita. Roy, ini satu kajian ni. Ni telok rasa. Satu lagi contoh sotong kurita. Todek lah di kaki. Cakup orang, cakup kepala.